Contoh 21, jejari sebiji balon bentuk sfera diisi dengan udara bertambah pada kadar tetap 0.5 cm per saat. Jejari kadar, okey? Maknanya dia ialah DRDT ataupun DJDT pun boleh. Sorry, 0.5. Cari kadar perubahan isi padu. Kadar isi padu, maka kita nak DVDT. Apabila jejarinya ialah 4 cm. So kita nak DVDT, kita ada DRDT. So kita akan kalikan dengan DV per DR. Okay, so kita nak cari DVDR. So sekarang ni bercakap pasal bentuk sphere, volume, volume sphere. So V sama dengan 4 per 3 pi J kuasa 3, volume sphere eh. So kita differentiate. Okay, kita pakai R tadi. So R kuasa 3 lah. R kuasa 3, sorry. 4 per 3 pi R kuasa 3. So DV DR sama dengan 4 pi R kuasa 2. Okay. So kita masukkan dalam formula. So DV DT sama dengan DR DT ialah 0.5 kalikan dengan 4 pi R, dia kata 4 cm. 4 kuasa 2. Okey, kita akan kira. So kita dapat 100.53. Okey, pemasukan 1.53 dia ialah kadar perubahan isi padu balon apabila jari ialah 4 ialah 100.5 cm³ per saat. Maknanya dia punya isi padu dia bertambah sebanyak 100.53 setiap saat. Okey.